One, two, three. Good morning. This is the 2D Manipur. This is 2D Manipur. This is the 2D Manipur. This is the Carfino Maram. This is the start of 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 the Exactly 4,000. I'm going to call it. And then I see you. Trip was the Huitera Bazaar. The Huitera is in the Kangsu Road. Kangsu Road. The Huitera. Cinta dalam sah tadi lihat tu lah agak mozol village nama panggil masih apa nama orang tu yang dia apa coba aku ini si farm malam ini lah farm tu ni kan farm tu. Aduh mak aku ini si kita jaga si aku ini di jauh forest area jaga si oh aku ini semua right sih lah aku macam dah aku ini aku ini eh forest station ni pula mui aduh masih jadi forest station ni pada nak reserve tu pula mui aduh aku ini puri Manipur right sih mission ni aku ini grow green mission ni green Manipur bu sangan je, mission tu tu ni aku ngasih sanksil aje. Apa sih tu sih rupa zaman Malaysia je ni. Lambi je. Lambi masa. Si gladiator ini sinema ada. Yang pertama rupa. Atau dah matang ki mai, aku ngasih ki aha buka man, Mr. Nova. Nova suna kalau. Nova lah, from the. Suna kan dah, si kumda je. Si kumda je. Aku ini address ni ando si singka kahal di fadon ni. Ma'am, good morning. Right si. Kalau nak curfew hoki begini matung dah. Tiada nak mati mati. Han tu, hai tera. Mungkin pung mangat dah tham betul ki. Ayah apa pilih aku je kita ng tieng na. Hok rai tera. Aduh ke, ayang ayang apa tu? Kita tieng rai. Aduh kita makto mayam riders mayam dah. Aku ni mahai jari. Ani suruh dah ngasih ki mampu makui ni lah kuze. Selong ki singda dah. Mayam macam ni je singda dah ki. Mai kiri rumah tu ini cepat. Aduh bu. Aduh ki mai kiri dah. Hai debi dah ko. Boi rumah tu canggih ke? Yang mana fajar ba? Kita manung di canggih. Kerana manusia itu kilometer ini sah pun dia miam nanti, aduh miam nafazawa, miam ingcik buat gua, untuk farm miam lagi betul tengah ni, rasa duga miam naik ni, miam nak beri kangen ni, aduh nak rajin awi, amukan ngasih jauh jadi, lemah beri berai, terus miam, nafazawa, macam jingdi noi, loi no mister ni, aduh nak macam tu di, soi dia kiau nama, mana view? Okay okay ya. Nafazawa naik ke mana? Aku ngasih kartun sengsel, ibat jaga, nafazawa fine, nafazawa. Akui ki ber, akui ki Chinese bamboo gumaman, we yam yellow sanggup pura. This is the akui ki pine, pine gumaru ni. Corn, corn. This is corn I think. Corn, we masih corn, we. Alat akui cincin, semua kita kan kacau kau melayan kamelong nama. Masih dia yam pine, dia yam pada nama panggil ini kalle. Saya ni mai cak sih begi, kau nama yam zul. Kita akui ki lama itu harus pura. Kau mai tanya sih. Lama itu harus dia. Yang view si plan je. Kita nak kasi apa? Komen tu siapa? Aku ini bi komen tu paham, aku ini BM ko. Aku ini mozol bilas kampu bro. Kali fauge. Adiki railway tanian sih yok selak kedor eh. Adiki aku ishar. Freedom Hills yok selak kedor eh. Second nama sih, bagi apa masuk kita ngelihat kaming kita ngelihat ni. Second sih kau kan sindui no. Kita ngpin dah mula. Kau tinoi bisa. Kau tuh biogi nevi sah, kaming kita. Kau kan sindui no second sih. Jaga sih yang pasai. Aidi yang kau nak kerja budi oide. Tahu mana jaga taro kau pun birak puni. Aduh bu, mana jaga, pasapa jaga sih. Yang tang no ui. Papa ujuk pangjadi. Namu yang selalu logo su. Iram dam. Imaram ima lebah kita, hai cara. Siapa fajar sih dunia itu hujung lagi. Okay. Over to. Sabiem gigi hujung railway tunnel yoksulaka tu re. Railway tunnel je sabiem han ubi kerawa na traga. Udri nasi na ham hujung ni. Ah. Aduh kita ni fajar di fajar bni. Mana mana. Aduh haksang sih kita mau itu pakok. Oh oh, hoi hoi. Aduh ngalang susah sangat tu. Energi kita ni down oh ya tu. Sering bagi kau ni na. Hoi memang dia tu na laksa bni. Ah. Aduh na, tu mesti hoki stok deh. Okay. Energy drinker, thala lah, tu potong tauri. Jaga siapa nuai? Aduh, aku itu ni lagi Google sih kalah ini. This is from the import. Import itu masih aku isian mana, aku Amazon isian. Mana pura itu kerana pura itu? Masih aku buy nephew Mr. B casting, wife ni buy kerana. Review ma'am. Aduh, yang nuai. Aku ini sah, macam tadi kita energy tik, orang wakhan lagi. Aduh bu. Masa kakak dah sila kali. Masa nuai itu na tauri je, masih magi spirit sih. Thakan ngai ni. Sandi di lepo ya deh, na isa energi leh. Thakan ngai. Deh na kasih thokal ibu sih. Anu masih yam thakan ngai. So next supaya show untuk kamera kita kasih. Kamera sih. Oh, aku ini rider ama uzik sing deh thokder eh. Aku ini. Rider. Vikas.
Comment, Vikas Singh, comment? Nangi rider se. Che nangi. Ash Vikas ki koi khubum jo saudi hai. Vikas, nang kitang wa bu phau bra kedawi. Nungai bra wa bra khawai nang. Mati amani dang hai nang. Nungai bra wa bra. Adu nang khara yam khara sumai sum thora ga dinang wa ba ji soi den di phara kedoi ne. Adu nang nihan na bdi ya de. Ko. Mamugi phibom ji ngi lai. Mamugi phibom ji. Anadi, Vikas ki phibom ji ne lele mise. Hoji ti ngo. Hoji ti. Luni sir. Luni. Okay. Ngasigi, adum mayam asawa ro lawiri ba ngasigi lamben gi ro lawiri ba Mr. Kato de kisu kamena ma dang thame. Mayam yam nuai je mayam khoi. Dilui lakse ba jasi dei da loi. Mi phana yam na patke tawi ngasi ju. Yam nuai je ka fiu lei jer ga su. Adu na. Oji ko jim sakha ga freedom hills. Yora ni. Little in your any. Upon possessive of young Wally. See, just the beginning of the route. Why? You can say, I don't know. I am so. I'm not. Possessive of Ponzi. Himalay back, Hydare. Himalay back, Hagadra. I can lay back. Explore Ponzi, me, I'm talking to see. Aduga. Lang me chakpa, Hagadra. Tang yang berikut ini nuai ti, pertama ibu kita, nanti spring season kita lah eh, aduh tu na, lin orang kita main fasa kini macam je, aduh si, mayam su, lapiu, jadi nuai minasi, hakang peminasi, ko, stay fit, keep riding, si mayam si positif ibu watch mayam si hijau raga, lambi je, lambi tu ini orang je, lambi tu, orang dia kaki. Anumang ni hai nak kali am fajar forest ni, oh, aku masih di madung dah, aku sini aku sangat jenuh rotan lah, kini, aduh aku ini railway tunnel kemai tu aku nak hai pukul tu tau, pukul jarak ni aku ini rider sing na, aduh na pukul jarak ni wah, Jane Sharma, with camera man Carto, jaga Kangchuk road ni aku ini. Molzol Village. Molzol Village. Thank you everyone.